Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mukhtar. Ramai wakil rakyat pimpinan Ismail Sabri menganggap yang rakyat ni bodoh. Mereka cuba memperdayakan kita setiap saat. Menteri-menteri kabinet fikir rakyat tidak tahu muslihat mereka, tetapi rakyat jauh lebih bijak. Baru-baru ini, Timbalan Speaker Dewan Rakyat yang juga Ahli Parlimen Batu Pahat, Muhammad Rashid Hasnun, mempertahankan tindakannya melakukan lawatan kerja ke luar negara. Ada gambar yang menunjukkan isteri Rashid turut sama mengikuti rombongan Rashid ke luar negara. Kartunis Zuna berkata, "Seronoknya pergi luar negara time ini." Apa komen anda? Mungkin Rashid ingat rakyat Malaysia bodoh kot. Tarikh sebenar perjalanan dan jadual perjalanan Rashid tidak diketahui. Dia juga melawat Slovakia dan Iran termasuk Austria. Dan dia dijadualkan pulang pada 8 hari bulan Januari. Ramai kawan saya dalam Wisma Putra yang bekerja sebagai diplomat dan juga mereka dalam Kementerian Luar Negara berkata yang kalau anda melawat Eropah, mesti melawat Slovakia kerana ia tempat yang menarik, kaya dengan budaya dan keindahan alam semula jadi negara. Jadi sini saya beri 10 alasan Wakil Parlimen Malaysia suka bercuti ke Eropah. Nombor 1. Eropah musim cuti Christmas dan juga winter sale. Rashid kata ia melawat beberapa negara di Eropah untuk bertemu rakan sejawatannya dan atas kapasitinya sebagai timbalan speaker. Siapa yang akan percayainya? Dia melawat Eropah apabila seluruh Eropah cuti Christmas dan akhir tahun. Nampak sangat yang ia cuti berjoli semasa musim sejuk dan musim salji dan perayaan Christmas dan akhir tahun di mana ramai orang Kristian merayai tahun baru. Lagipun bukan saja musim cuti Mak Saleh, tetapi ramai wanita suka pergi shopping selepas Christmas di mana isteri boleh dapat beg tangan, kasut, jam jenama dan dengan harga murah dalam winter sale. Kalau nak tipu, semaklah dulu faktor-faktor ya. Yang kedua, lawatan rasmi atau cuti untuk keluarga. Jadual perjalanan Rashid lebih kepada lawatan sosial dan merangkap masa cuti. Ini bukan lawatan kerja. Ini gunakan duit rakyat untuk cuti keluarga. Kalau Rashid betul buat kajiannya, jadual pejabat di Eropah tergendala dari pertengahan Disember hingga minggu pertama Januari kerana mereka menyambut Christmas dan Tahun Baru. Ini bukan lawatan resmi. Ini guna duit rakyat untuk cuti joli sekeluarga. Yang ketiga, orang ditugas bekerja dari rumah di Eropah semasa pandemik coronavirus. Pada hujung tahun ini, banyak pejabat, pada hujung tahun 2021, banyak pejabat di Eropah tutup awal untuk memperlahankan penyebaran jangkitan varian coronavirus iaitu Omicron. Pekerja mesti bekerja dari rumah dan Austria memperkenalkan sekatan sosial yang ketat. Nampak sangat yang Rashid ambil peluang melawat Austria untuk bercuti apabila ramai pekerja kerajaan dan juga swasta tidak berfungsi sebagai biasa. Dia hanya membuang duit rakyat. Yang keempat, mana pergi teknologi? Jadi dalam era teknologi ni, Rashid tak pernah dengar ke tentang Zoom meeting. Kalau saya yang tak pandai uruskan Zoom ataupun komputer ataupun smartphone boleh berzoom dengan pertolongan rakan saya, takkanlah pembantu dan penasihat yang bertimbun dalam Parlimen dan Kementerian Komunikasi
tak boleh menolong aturkan meeting Zoom untuk Rashid dan rakannya di Austria. Yang kelima, dia tak peduli ke tentang rakyat dilanda banjir? Banyak kawasan negara dilanda banjir, tetapi rakyat terpaksa membazirkan wang untuk perjalanan wakil parlimen yang sia-sia saja ke Eropah. Adakah Rashid tidak peduli tentang pengundi di kawasannya yang terkena banjir? Dia bercuti bersama keluarga ataupun bersama isterinya atas perbelanjaan pembayar cukai, manakala rakyat biasa terkiar-kiar akibat banjir dan menderita akibat cuaca, kerosakan dan kerugian akibat banjir dan wabak penyakit coronavirus. Yang keenam, jadual perjalanan. Boleh tak Rashid berikan butiran mengenai jadual perjalanannya ke luar negara? Yang paling penting, siapakah ahli keluarga yang melancong bersamanya? Apa kos yang keseluruhan untuk dia, isteri, saudara ataupun orang dari parlimen atau kementerian ataupun pejabatnya yang mewakilinya ke luar negara? Yang ketujuh, rakyat terima RM1,000. Tetapi allowance wakil rakyat lawatan resmi, diorang dapat berapa? Baru-baru ini, Menteri Kewangan kata yang setiap keluarga akan menerima RM1,000 untuk mengganti barang rumah yang telah rosak kerana air banjir. Kita nak tahu berapa kos lawatan resmi Rashid ke Eropah. Negara sudahlah hampir bankrupt akibat banduan Najib Abdul Razak mencuri duit rakyat dalam skandal 1MDB. Sekarang ni pula, wakil parlimen pula tak pandai nak jimat cermat dengan duit rakyat. Yang ke-8, Rashid dapat berjimat, tetapi rakyat terpaksa belanjanya. Bukan saja Rashid ya, tetapi ini memang perangai ahli parlimen Malaysia. Menteri dan wakil parlimen suka hangkut pasangan isteri bini dan ahli keluarga menyertai mereka dalam perjalanan resmi ke luar negara. Diorang ni berbuat demikian supaya tak payah nak keluar duit sendiri untuk isteri dan keluarga. Jikalau anak pun juga ikut turut pergi cuti. Semua ni kita biayai kan. Kos first class naik kapal terbang free. Kalau tak first class, business class pun jadilah untuk sanak saudara. Lepas itu, hotel free. Bukan saja tambang kapal terbang, tapi juga kos kereta. Takkanlah wakil rakyat nak naik teksi kan? Tak adalah standard macam tu. Yang ke-9, ke mana perginya menteri dan wakil parlimen? Kalau anda memerhati dalam banjir melanda Selangor dan beberapa negeri di Malaysia pada tahun lepas, ada nampak tak muka menteri-menteri kita? Tak ada kan? Ini kerana ramai mereka cuti luar negeri. Minggu lalu, Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob mengarahkan anggota kabinet untuk membatalkan cuti mereka dan menteri yang sedang berada di luar negara agar supaya mereka pulang segera. Menurut Ismail, pembatalan cuti itu berkuat kuasa sehingga masalah banjir ketika ini selesai. Hujan lebat dan banjir bukannya datang dengan serta-merta. Memang ini musim banjir. Jabatan Meteorologi sudah beri amaran hujan lebat. Takkanlah menteri dan wakil tak faham yang setiap ahli parlimen sepatutnya berada di Malaysia untuk membantu menguruskan keadaan banjir. Dan yang akhirnya, speaker dan timbalan speaker yang penuh kontroversi. Pada 2021, parlimen tidak bersidang dan telah tutup untuk sebahagian besar tahun lepas. Sistem parlimen di Malaysia berdasarkan sistem Westminster di England, manakala di Austria ia sistem Democratic Republic. Jadi, apa yang timbalan speaker nak pelajari dari sana? Lagipun, Rashid patut bertanya kepada rakan sejawatannya iaitu speaker parlimen mengapa ia tidak benarkan
perbahasan mengenai banjir pada bulan lepas. Timbalan dan Speaker Parlimen ini penuh kontroversi. Ingat tak pada bulan Jun yang lepas, Rashid bohong tentang menghadiri jamuan durian semasa lockdown dalam pandemik coronavirus. Dia betul marah dan dia kata orang nak memburukkan namanya. Tetapi ia telah mengaku yang betul, ia telah menghadiri pesta durian. Tetapi ia berbuat demikian hanya apabila pihak polis menyiasat insiden itu. Ramai orang mendakwa bahawa mereka tidak akan lagi percaya pada Rashid. Mereka mendakwa dahulu berbohong, selalu akan berbohong. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.